Assalamualaikum semua. Alhamdulillah, saya bersyukur kehadrat Allah SWT kerana diberi peluang untuk berkhidmat sebagai seorang guru sepanjang tempoh perkhidmatan saya. Hari ini merupakan satu detik yang amat bermakna dan penuh emosi buat saya. Saya ingin merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih kepada semua pihak, terutamanya pihak pentadbir, rakan-rakan guru, staf sokongan, para pelajar serta ibu bapa yang beri sumbangan serta kerjasama, sokongan dan juga yang lebih penting lagi ialah kenangan yang tidak ternilai sepanjang saya berkhidmat di sekolah SMK Taman Indah ini. Menjadi seorang guru bukan sekadar satu pekerjaan tetapi sebagai satu tempat untuk kita menyumbang bakti. Saya amat bersyukur kerana diberi peluang untuk mendidik dan juga menyaksikan kejayaan ramai anak-anak didik terutamanya dalam bidang sukan dan juga dalam bidang pelajaran lah. Di sini saya ingin memohon maaf daripada hati saya yang paling dalam sekiranya sepanjang perkhidmatan saya terdapat kata-kata atau tindakan saya yang menyinggung perasaan mana-mana pihak sama ada secara sedar atau tidak sedar. Jadi saya mengharapkan agar dapatlah kiranya cikgu ataupun rakan-rakan guru untuk memaafkan saya. Walaupun saya akan meninggalkan alam perkhidmatan ini, kenangan bersama cikgu-cikgu semua, terutama pihak pentadbir dan juga rakan-rakan guru akan saya kenang dan juga akan sentiasa terpahat di hati saya. Dan saya akhirnya berharap dan berdoa semua rakan-rakan guru dan juga pihak pentadbir serta anak-anak murid yang dikasihi semua akan terus cemerlang dan berjaya di dunia dan di akhirat. Akhir kata, terima kasih atas segala penghargaan dan juga kenangan selama saya berkhidmat di sekolah ini, dan semoga silaturahim yang terjalin di antara kita semua akan terus berkekalan, insya-Allah. Begitu sempurna di mataku, kau begitu indah. Kau membuat diriku akan selalu memujamu. Di setiap langkahku, ku kan selalu memikirkan dirimu. Tak bisa ku bayangkan hidupku tanpa cintamu. Janganlah kau tinggalkan diriku, takkan mampu menghadapi semua. Hanya bersamamu ku akan bisa. Kau adalah